Buat apa itu? Pancing ah? Haraplah. Main kau. Oh, itu ikan besar itu. Ikan. Banyak ikan oh. Wah, berat ini oh. Itu banyak besar itu. Satu. Oh, ini buah. Oh, ini jerung ni. Au. Ini jerung. Wah. Ini jerung lah. Mana? Ini mana jerung dah. Ini buah ni. Ini buah. Ini buah. Buah sana baru satu. Sudah habis ekor dia. Sudah kena apa itu? Mana? Ekor dia bosan. Antah. Apa saya nak? Ya, ini jeruk. Buat ya. Ada lagi kah? Ada lah. Ini buah. Ini besar sekali. Ini lah. Ah, ni. Gerak mana? Gerak itu. Itu sana itu. Pada buluh sana. Oh, tali besar tali ikat dah. Ni. Ni. Ini lawang. Mau ikat mana ini? Ini rambai. Buah rambai. Ini 50 kilo lebih lah ini. Hah? Ini ais ikan. Ini kita asah. Habis sudah. Merah. Sudah habis. Merah. Ah, okay.